minggu lepas dalam Juara Memasak. Saya nak ucapkan terima kasih. Anyway, I wish all the best to my team. I would like to thank chef atas all the advice that you all give me, and also I met a lot of very talented people here. Jibada Ridwan, selamat tinggal. Malam ini, bila saya buat memang saya cemas lah. Saya pun tak tahu benda ni boleh jadi ke tak boleh jadi lah. Ni bukan syukarat, ni karat ni. Merancang sambutan hari jadi bukan senang dan memilih temanya juga bukan perkara yang mudah. Akhirnya, memilih tema Mediterranean cukup memuaskan untuk rakan-rakan saya. Berwarna-warni, ceria dan kreatif. Fauzi, marilah nyanyikan birthday song bagi Melody. Everyone ready? Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to Melody. Happy birthday to you. Minggu ini, cabaran untuk karya tersebut kita semakin menarik dan menyeronokkan. Sama seperti hari ini, mereka akan merancang menu sambutan hari jadi dengan tema Mediterranean. Mari kita lihat apakah jenis hidangan yang bakal mereka hasilkan. Peserta terbaik berada di depan saya sekarang. Dan anda semua kini berada di peringkat separuh jalan ke garisan penamat. Fokus pada matlamat akhir anda kerana hanya seorang daripada anda yang akan dinobatkan sebagai pemenang Juara Memasak. Dan sekaligus akan membawa pulang hadiah wang tunai $25,000. Sebelum kita mulakan pertandingan, ada beberapa pengumuman yang ingin saya beritahu. Teman dan juga juri kita, Chef Iskandar, tidak dapat hadir pada hari ini kerana urusan peribadi. Dan juga teman kita daripada pasukan senior, Suryani, terpaksa menarik diri kerana urusan kecemasan. Jadi hari ni kita berdua saja Fauzi The show must go on. Betul? Pengalaman saya sejauh ni happy, something new, dapat jumpa kawan-kawan baru. So far, pengalaman saya dalam juara memasak ni, apa yang saya belajar daripada sampai ke sini, dia punya workflow, your planning, semua daripada start sampai ke habis semua nak kena dengan teliti. Time management really important. Confirm every episode mesti cabarannya akan meningkat. Bila tengok peserta-peserta lain yang junior tu hebat-hebat, diorang masak, diorang boleh buat modern food yang saya rasa saya belum sampai tu tahap lah, tapi saya akan cuba belajar daripada senior yang lain ni. Mudah-mudahan saya pun boleh catch up lah. Ya, nampaknya tema kita hari ini berwarna-warni dan ceria Jadi kita harus ceriakan diri kita. Alright? Dan anda harus merancang menu anda hari ini untuk sambutan hari jadi dengan bertema Mediterranean. Anda semua akan berpasukan, senior lawan dengan junior. Dan setiap pasukan harus menyediakan menu yang lengkap, iaitu pembuka selera, hidangan utama dan pencuci mulut. Ada apa-apa soalan? Semua faham Okey, bagus. Di dalam pantry ada bahan-bahan lengkap untuk anda merancang menu anda hari ini. Faham? Sebagai satu kumpulan,
Anda semua akan tentukan hidangan-hidangan yang ingin anda masak dan akan persembahkan kepada juri kita. Dan ini semua harus melingkungi tema Mediterranean. Anda semua akan diberikan 10 minit untuk berbincang. Silakan. Mereka sekarang harus menentukan menu dan siapakah yang akan memasak pembuka selera, hidangan utama dan pencuci mulut. Bila saya dengar tema Mediterranean tu, birthday pula tu, this is going to be a tough week for me lah. Bila kita tengah discuss tu, jadi kita tanya every one of us actually apa plan kita nak masak untuk hari ni. I was thinking soup maintain, dessert maintain, I do macam something to go with the salad. Bila kita dah dapat tahu siapa yang nak masak apa, jadi then from there kita streamline, kita decide ramai-ramai and everybody agreed. Kita buat appetizer berdua. Saya pun bersetuju untuk melaksanakan challenge untuk membuat dessert. Bila saya sedang berbincang dengan kumpulan junior, saya mengambil main course sebab appetizer dah ada main item. Then the main course tema dia is seafood lah. So then the last one is dessert. Dia kata masalah pasukan tu ada cabaran dia lah di situ. Lagi-lagi diorang nak ada starters, main dish dan dessert. Dan saya sebenarnya dessert memang kurang mahir lah. Selepas perbincangan, berikut adalah menu dari kumpulan senior dan kumpulan junior. Anda semua akan diberikan masa 90 minit. Saya nampak wajah-wajah kelegaan yang terperancar di depan mata saya ni. Kenapa? 90 minit? Bagus? Boleh main bola. Boleh main bola? Boleh main bola. Nampaknya senang untuk mereka. Saya rasa kita akan potong 30 minit. Potong? Setengah jam cukup? Baik. Okeylah. Jadi 90 minit ya. Yap. Dan sebelum kita mulakan, kami ingin menjemput chef undangan kita pada hari ini. Kita memperkenalkan Chef Jero atau lebih dikenali sebagai Chef Omar. Dipersilakan. Welcome, Chef. Thank you so much. A pleasure to be here. I'm expected to see some fantastic dishes today with executed flavors and plating. Stay pronto. Sudahkah anda bersedia? Sudah. Masa anda akan bermula dari 3, 2, 1, mula! Nak tambah dacik tepung. Hari ini kita adalah tim appetizer. So kami akan menyiapkan meze platter. So that's why kita ada buat macam tabbouleh salad, salada, dan kita ada dip, we have hummus, muhammara, baba ganoush. Then also for the meat wise, kita juga ada lamb and beef kofta with chicken sumak. Kita ada dua, satu beef, satu minced mutton. Jadi first kita season dengan black pepper sikit, lepas tu garam. Kat sini saya ada gunakan Kashmiri chili powder. Okay, Kashmiri chili powder, kalau chili powder biasa tu dah agak pudar colour dia. Tapi kalau Kashmiri chili powder dia agak kemerahan juga. Dia akan memberi daging tu lebih warna. Okay, so kerja berdua ni tak susah. Sebenarnya senang. Kita boleh dapatkan kita punya mindset kepada arah tujuan yang satu. Amat senang hati juga kerja dengan familiar orang yang kita kenal juga. Chemistry is there lah untuk kita. Saya buat main, saya buat seafood paella. So apa yang saya ada pengalaman is only those Italian food lah. Macam those simple pasta. So yang lain punya cuisine saya tak pernah buat lah. So apa yang saya nak buat ni is dia punya stok dulu. Dapatkan dia punya stok. Dan kita boleh pelan-pelan potong-potong dia punya sayur untuk dia punya sayur-sayur, dia punya seafood untuk paella. Then the last step is baru kita start paella. Sebab paella ni dia sensitif. You satu kali dah masak, you dah tak boleh biarkan. You nak kena tengok you punya pan. Okay, bila stok dia dah boiling, then we bring down to simmer.
So kasih dia punya flavor pelan-pelan masuk. Kumpulan sini pun masak sama dengan saya, paella. Tapi untuk saya punya sedap atau dia punya sedap untuk saya tak penting. Yang penting hidangan saya ni dapat memuaskan judges kita. So dia punya buih-buih ni semua kita buang lah. Sebab dia pun nampak tak cantik. What we want is only the stock. Kita akan buat dessert. Kita dessert adalah semi-fredo dengan olive oil cake. Saya sebenarnya kerja di kedai Mediterranean. Jadi it can go both ways. It's all pressure on me lah. Add sugar and lemon zest. Mana gula kau? Kau tak nak letak vanilla essence? Ada vanilla essence? Aku rasa okey. So semi-fredo tu is masakan Italian. Dia macam very light, very zesty dengan sedap lah. Kita telah buat olive oil cake. So olive oil cake kita dah set batter. Lepas tu dah oven about 30 to 35 minutes pada suhu 170 degree Celsius. Dan sekarang ni kita akan buat dia punya semi-fredo adalah Italian punya ice cream. Aku takut dia nanti dia bintik-bintik lah. Nanti kita lepas ni the batter just put inside the sieve lah. Di sini kita akan buat appetizer iaitu tabbouleh and apa you are going to do is a kofta. Kita bikin lamb and chicken kafta. So bila kita dah buat keputusan nak buat appetizer, meat dia kita buat kafta, kita buat chicken dengan lamb, and then kita buat tabbouleh, itu untuk dia punya sayur salad. Lepas tu kita buat yogurt dip dengan kita punya lavash bread. Menu appetizer kita dari negeri Lebanon. So kita gerak bersamalah, satu orang buat tabbouleh, satu orang kofta. Is macam a teamwork lah together. Which is fun for me. Kita selalu potong limau tu separuh kan, tapi saya potong 4 bahagian, lepas tu sama tengah dia. Jadi biji limau tak masuk and kita dapat lagi banyak lemon juice. Ada pertandingan, tapi bagi saya macam mana pun kita akan buat yang terbaik. Betul Siti? Betul. Tapi macam mana pun mestilah kita kalau buat sesuatu kita nak menang nanti. Of course. Kita cubalah. Kasih tagline sikit. Wah, tak naklah tagline terlalu chim sangatlah. Terlalu ganas. Oh lah. Nanti malu tau kalau kalah. Botan masak apa pun mesti nak ada bawang. Laut India ke, laut Mediterranean ke, laut Arab ke, laut Cina ke, semua pakai bawang. Buat Mediterranean ni dia banyak pakai bawang Holland. Kumpulan kita dah memang patah sayap Teman kita telah tarik diri masalah kecemasan So we had to do our best lah. Oh, hari ni kita akan masak paella. Dia Spanish punya menu Spanish dish. Saya dapat tema Spanish Mediterranean. So saya insya-Allah akan cuba buat paella. Bila saya buat memang saya cemas lah. Saya pun tak tahu benda ni boleh jadi ke tak boleh jadi lah. Tapi saya memang dah nekat nak kasih yang terbaik, jadi saya buat jugalah. Kulit udang ni semua kita simpan untuk kita buat dia punya stok. Jadi stok ni akan dapat rasa seafood dia, stok. Saya tak pernah masak, tapi saya pernah makan lah dish paella ni. Tapi ni first time saya masak. Kalau selalu masak biryani je. Jadi saya cubalah tu dia. Rasa okey. Kalau saya nak tambah sikit je kalau. Tapi rasa stok dia, air udang dia semua dah naik. Okey. Hari ini kita akan buat dessert. Tema masakan minggu ni adalah Mediterranean Birthday Challenge. Mediterranean food, saya dengan keluarga saya sesekali makanlah. Tapi untuk memasaknya, maybe tak setahun sekali. Nama dessert saya ialah suklak rice pudding. Saya pernah makan, saya suka dan saya harap saya dapat execute lah. Kita kasih beras albroyo ni masak. Kita akan masak beras ni sampai empuk. Okay, agak makan masa jugalah sebab kita nak buat dessert kan. Dalam 10-15 minit gitu dia dah empuk. Kita rasa-rasa je lah dia dah empuk sikit. Kita boleh letak gula dalam half a cup. Kita tambah air, tambah susu je. Okay, nampak dia dah kembang 2-3 kali ganda. Tadi kan dia kecil-kecil. Dessert ni nampaknya senang, bahannya pun kita mudah dapat. Tapi nak memasak dia punya beras ni macam masak pulut. Dia mengambil masa yang agak lama lah. Di antara semua hidangan yang disediakan oleh para peserta, puding suklak milik Saimi kelihatan terlalu ringkas. Bolehkah rasa pencuci mulutnya cukup untuk menambat hati juri?
kumpulan senior dan kumpulan junior sedang menyediakan hidangan ulang tahun bertemakan Mediterranean. Mereka harus siapkan satu hidangan pembuka selera, satu hidangan utama dan satu hidangan pencuci mulut. Bila saya masak paella saya tengok ada masalah sikit lah. Saya tengok dia macam tak cukup masak. Tu saya pun ada macam flashback lah daripada last episode yang lepas yang nasi saya tak masak. So yang ni walaupun nasi saya nampak tak masak, so saya banyak bersabar lah. Sebab paella ni dia nak kena ambil masa, dia nak kena have a lot of patience lah. So I just put low fire, I kasi dia pelan-pelan masak lah. Okey, minyak pun dia dah panas. Okey, saya memang terus langsung tak ada pengalaman dalam Mediterranean ni. Okey, bila dah dekat habis tu saya tengok, wah jadi juga walaupun tak 100%. Hari ini saya rasa persembahan saya tak berapa baik pasal saya memang lack of confidence. Bila kita lack of confidence will affect kita punya outcome. Jadi memang saya rasa in future lah kalau saya dapat maju ke pusingan seterusnya, saya nak ada confident that saya can do it better lah. Nasi paella ni dia mesti nak kering dan bawah dia mesti nak ada kehangusan-hangusan. Bukan hangus tapi dia macam garing-garing. Itu yang ada susah sikit nak dapat lah dia punya shortcut tu. It takes about 20 minutes, setengah jam for the rice to cook lah. First time juga gunakan electric dish ni, so it takes a bit of adjustment lah. Harap-harap minggu depan masakan timur pula lah orang kita punya masakan. Jadi saya pun ada harapan sikit saya boleh bangkit semula. Sekarang kita akan tunggu the gula punya from the fruit betul-betul macam sirap. Masa dekat tamat tapi kek kita belum lagi set. Dia saya keluarkan masih jiggle-jiggle lagi. Sekarang ni dia dah naik, so belum naik tapi dia tak set. Mak Ating tengah set Ahmad. Dia tengah set. Firm. Berapa lah? Time check please. Kita dah kena fikir of backup plan tau. Macam mana tapi Aiman kata tak apa, kita kena confident, kita just tunggu je, kita just give time, tunggu, kita just hope for the best, kita doa yang barang ni akan siap within the time frame lah. Secara keseluruhan is the first time saya bergabung dengan Rahayu Alhamdulillah all is good. Saya rasa very happy, puas hatilah. It is very fun. Idea of appetizer is from Siti. Satu orang buat tabbouleh, satu orang kofta. Is macam a teamwork lah, together. Alhamdulillah tak ada glitch. Tapi adalah macam terlupa benda ke apa ke, lepas tu dah habis baru oops kita lupa. But it's a have to cook a bit more. Very long, a bit long time. Just a bit more right. Dah share dengan member-member texture dia lagi a bit keras. So kita akan masak lagi sekejap sebelum kita sejukkan dia. Tugasan untuk membuat dessert tu diberikan kepada saya. Okey, saya cuba dengan sedaya upaya. Saya tak tahu apa outcome-nya. Saya harap saya boleh berjuang untuk ke minggu hadapan. Saya nak masuk fridge, nak kasi dia sejuk sekejap. Yang ni kita akan buat kofta daging lembu dengan kofta daging kambing. Kofta dalam bahasa Persian tu berarti daging yang digiling atau ditumbuk. So far alhamdulillah kita suka how the punya texture of the daging. Saya terus tadi siapkan chicken roulade pasal dia nak set, nak kasi dia bulat gitu. Jadi iyalah kita dah siapkan chicken roulade. Lebih kita akan pan fry dia, baru kita habiskan dengan oven. Kita akan buat roti. Pembuka selera Mezzi Platter milik Akmal dan Lukman mempunyai banyak komponen. Okay, sekarang kita buat tom dressing, which is garlic dressing in Lebanese. Diorang punya favourite lah kira kan. Adakah menu ini terlalu sukar dan terlalu besar untuk dilengkapkan dalam tempoh 90 minit? Dia punya sauce tu macam a bit too strong. Can you counter to make it a bit less? Too much garlic dengan tahini. Maybe up to me. You just want to drop this? Or you still want to serve on a plate? Drop lah. Drop lah. Okay, so tadi Baba Ganush kita dah amend macam mana pun rasa dia just doesn't hit. So me and Luman kita decide just not to serve lah. Better not to serve daripada getting penalised. Ada yang kurang lah sikit lah. Kita garnish macam tak complete. So roti pun agak macam kurang masak.
kita tak tahu lah nak cakap macam mana. Kita masak komponen yang banyak untuk hidangkan di atas satu pinggan tu agak quite challenging. Tapi memang nak kata it's a good effort lah. Cabaran minggu ini menghendaki para peserta keluar daripada zon keselesaan. Sebahagian daripada mereka yakin dengan hidangan yang disediakan, manakala yang lain ternyata rasa kurang yakin. Siapakah yang akan berjaya dan siapakah yang akan kecundang? Okay, chefs. Saya rasa saya tak payah nak tanya tentang tema hari jadi. Itu semua orang tahu, it's universal. Tapi Mediterranean, mungkin boleh terangkan sedikit. Apa itu menu Mediterranean? Mediterranean means lightness in flavors. I want the flavors to come through, but don't overdo it. So they're cooking a lot of seafood, so I want to get the freshness of the seafood to come through. I don't want them to overpower it with too many ingredients. So Mediterranean food should be on your palate, should be freshness and colours as well. Kita nak rasakan dia punya rasa asli dari let's say makanan laut tu. Kalau macam masakan Melayu kan, ada sambal udang atau sambal sotong. Dia punya sambal tu, dia punya rasa overpower kan rasa dia punya udang. Rasa asli daripada dia punya rasa makanan laut tu. Kalau Mediterranean, dia nak makanan laut tu jadi dia punya star of the dish. Dan dia punya flavour tu is just to enhancekan lagi dan naikkan lagi taraf dia punya rasa untuk dia punya makanan laut. Yeah, so there's a bit more technique. You want to see the passion coming through in the food. That is very important. So their own little techniques that should come through into the dish as well. And maybe that they should understand what they're actually cooking. That is important. So knowing that a little bit on the comfort, out of their comfort zones, but understand what they are cooking in the first place. Don't just cook it blindly. Yeah. Anda semua hanya tinggal 10 minit lagi. Letakkan segalanya di atas pinggan ya. Anda tidak mahu berada di pihak yang gagal memberikan hidangan yang terbaik. Dan ingat, peserta yang mendapat markah terendah akan melalui ujian tekanan. Yes, Ahmad. Finally, Mat. Yes. Woo! Nasib baik masak. Kalau tidak, dia punya. Misalnya kalau ada pressure test saya, aduh, tanah. Jangan nak jauhkan nak ambil. Betul. Mat, baik, Mat. Baik, Mat. Baik, Mat. Jadi bila saya nak plating tu, saya tengok dish tu sendiri dia tak boleh. Jadi saya letakkan minuman sikit lah untuk jadikan dia tim kita intimasi kan. Contestants, you have 5 minutes left. Apa tiada di atas pinggan, kita tak akan nilaikannya. Faham? Saya pilih glass wine tu sebab tema kita intimate birthday event. So that's why it's supposed to be a sharing one single dessert to be shared with the couple. Jadi saya harap okeylah saya dapat bertahan lagi lah untuk minggu depan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Berhenti! Syabas semua. Saya kagum sekali melihat semua hidangan-hidangan yang berwarna-warni, yang ceria. Yang paling penting sekali, memang cocok sekali untuk majlis sambutan hari jadi. Honestly, I see some which are very good, some need a lot of improvement. Okey. Tapi sekarang masanya untuk kita membuat penilaian dan seperti biasa, kita akan menilai menerusi rasa, kreativiti dan juga persembahan. Kita akan cuba rasa dulu pembuka selera kita. Kita mulakan dengan kumpulan senior dahulu, boleh? Silakan. Baik, ini apa yang boleh kita katakan appetizers ataupun pembuka selera. Jadi boleh terangkan kepada kami apakah yang telah anda berdua hidangkan? Hari ini kita hidangkan tabbouleh. It's like a salad. And then lamb dengan chicken kafta.
Kita ada lavash bread, it's like a flat bread for Lebanese. And then yang itu is yogurt dip. Nampaknya kedua-dua juri kita telah pun mengambil gambar menggunakan handphone mereka. Adakah ini satu hidangan yang IG worthy maybe? Boleh dikatakanlah. Warna dia kena dengan tema Mediterranean. Very Andalusia-ish. So, ayam dengan kambing. Sebelum anda berdua merasa, adakah dari segi persembahan ia mengikuti tema hari jadinya? I like your presentation because it's clean and it gives me everything that I want to see on the Mediterranean side. I like your Turkish plate that you've added on here. It's very Turkish, to be honest with you. It's very Turkish. The flavors come through. I like the bread is there. The texture is right. Is it suitable for a birthday party? A birthday party, I don't see that part coming through as much. It's just more on the rustic Turkish side. I don't see that part coming through. Kita punya team actually kita nak buat intimate birthday celebration. So that's why kita serve it as like this because it's for two. Okay. Semuanya memang sedap. Dia kena dengan tema Mediterranean. Dia punya rasa protein dia menyerlah. Dan dia lembut. Bila kita makan kofta kan dia mesti ada dia punya lemak-lemak dia. Lemak dia yang membuatkan dia punya kofta tu lagi lembut dan tak kering. Tapi ini percubaan yang terbaik. Memang pembukaan selera yang cukup puas hati lah. Mestilah insyaAllah harapan saya sebagai saya yang Siti akan maju ke next round. Kalau boleh ke final, kalau boleh menang per round ni. Menang satu orang je. Kini giliran untuk junior-junior kita untuk persembahkan pembuka selera mereka. Silakan. Jadi mungkin kita boleh adakan Lokman untuk terangkan kepada kami apakah yang telah anda hidangkan untuk pembuka selera? Hari ini kita buat mezi platter bersamaan kofta kebab daging kambing dengan daging lembu dan juga chicken sumak. Dan untuk dipping kita ada baba ganoush, hummus dengan also muhammara. Jadi masakan Mediterranean ni mendapat inspirasi daripada negeri mana? Inspirasi kebanyakannya more to Lebanese influence. Di dalam culture Lebanese, mereka suka membuat platter yang banyak variasi ketika ada acara seperti birthday atau acara special lah. Jadi itu interpretasi kita untuk hidangan ni. Can I ask what is the salad for? This Mexican salad is to add a little refreshing taste. But why is there no dressing on it? I was about to say that, Chef. To me, there's no reason for that to be on the plate. Okay? You should never put anything, there's no reason for it to be there. So there's a lot of things going on here. But the flavor profile is very similar. The meats taste the same. There's no differentiation between the meats, okay? The flatbread, I don't know whether it was an afterthought or you didn't have enough time because it has no color. It needs to be cooked a little bit more. I would expect more from this dish, to be honest with you. The parsley is overpowering through that salsa that you've done there, okay? I feel that you tried to put too many things on the plate. You are better than this. Saya tahu anda boleh buat lebih baik daripada ini. Tapi pada hari ini, maaf sekali, tak begitu memuaskan. Percubaan yang baik. Terima kasih. Saya akui hidangan kita tu ada kelemahan dia, tapi harap-harap hidangan kita tu tak yang terendah lah dalam masakan ni minggu ni. Baiklah, sekarang masanya untuk kita rasakan hidangan utama daripada kedua-dua pasukan. This is the battle of the paellas. Kita mulakan dengan pasukan senior dahulu. Khalid, silakan. Bolehkah anda terangkan apakah keistimewaan paellas anda? Paellas saya follow the resepi yang tradisional lah. Dia seafood, dia ada udang, dia ada sotong. The main characters dan saya gunakan clam. Dia ni dia mesti nak ada dia punya syurakat. Dia macam hangus-hangus dia sikit dekat bawah. That is very difficult to get lah. You salah je benda tu akan hangus.
Jadi adakah anda rasa anda berjaya untuk mendapatkan syurakat tu? Saya rasa macam tak sepenuhnya berjaya, but it's a little bit there. Ni bukan syukarat, ni karat dia. Maaf cakap karat kerana dia dah terlebih. Dan yang memang cakap dia punya fine line tu, awak dah terlebihkan karat dia, dah terlalu hangus lah. Rasa flavor tu, saya rasa terjulang. Kemasinan tu ada sedikit masin. Dan bila dah masin tu, lain-lain semua dia punya flavor dah tak rasa lagi. Dah overpowering kan. Awak ada letak koma-koma di dalam tak? Sedikit. Pasal paella ni, bila kita nak masak paella, koma-koma tu adalah dia punya star. Makanan laut memang fresh dan boleh rasa juga, dia tak kenyal. Tetapi dia punya rasa tu semua terjenam kerana dia termasin. If you notice, we both did the same thing after we finished. We both went for water because it's very salty. Very salty. So we had 2 mouthfuls. Already you cannot eat any more than that because it's very salty. I don't understand where the strawberries come in, okay? Because when you present a dish, everything, all the components have to be there for a reason. This is a competition. You want to win the competition. These kind of things, minus points. Okey, terima kasih Khalid. Thank you. Saya telah mencubalah. I gave my best lah. Okey Safwan, dari segi persembahan saya dapat lihat ada bunga-bunga dan sebagainya. Jadi mungkin awak boleh terangkan kenapa ada bunga? Ni bunga, dia punya tema ni is a birthday celebration. So saya memberikan bunga ni untuk the birthday people. Color dia saya ikut Spain punya flag lah. So dia punya color ada kuning semua lah. So it present the Spanish flag. I tried paella in many countries. I've been to Spain. This very good. You hit the spot. Exactly right with the rice, with your seasoning, with your presentation. Apart from one thing. This you remove. That's why I keep the fresh flowers. This one is still not fresh. That's why. This one 1980s. Flavor dia punya rasa, aroma, boleh rasakan dia punya, you can taste the sea. So syabas Safwan kerana persembahkan paella yang cukup puas hati. Tahniah. Saya rasa puas hati dan saya rasa saya sudah buat yang terbaik lah. Baiklah, pusingan terakhir, pencuci mulut. Sudahkah anda bersedia? Kita mulakan dengan pasukan senior. Silakan. Baiklah, Saimi, bolehkah anda terangkan apakah yang telah anda siapkan untuk kami? Seperti yang dikongsikan daripada teman-teman saya, tema hari ini ialah intimate celebration, Sulek rice pudding. Dessert yang bawah putihnya kita pakai Albro rice, sedikit krim dengan susu, dan atasnya saya taburkan dengan pistachio dengan sedikit cinnamon powder. As a dessert, I would say it's okay. It's good. Presentation-wise, of course, a little bit difficult because you're using a glass, so you can't do much around it. But as a dish as itself, it works. Ya, memang bagus, memang okey. Tapi 90 minit, ya, awak mengambilkan masa 90 minit untuk mengeluarkan pencuci mulut sebagai gini, saya rasa effort dia tak ada. You had 90 minutes, so you could have done a little bit extra. Betul. Yeah, so it's too simple. Okey, terima kasih. Okay. Yalah, apa saya boleh buat dah buat kan. Jadi saya harap okeylah, saya dapat bertahan lagi lah untuk minggu depan. Kalau tadi hidangan pencuci mulut Saimi dikatakan ringkas dan mudah, adakah hidangan pencuci mulut daripada pasukan junior kita lebih diberikan perincian yang teliti? Silakan persembahkan kepada kami. Baik,
abang-abang kelakar kita dalam pertandingan ni suka selalu membuat gurau senda, memberi kita semangat yang baik di dalam pertandingan ni. Mungkin boleh terangkan kepada kami apa yang telah anda hidangkan? Kami dah hidangkan lemon olive oil cake, semi-fredo mousse, honeycomb, berry compound dengan a bit of lemon zest. Jadi adakah perancangan untuk membuat kek ini adalah salah satu strategi sebab temanya adalah tema hari jadi? Yes, kek. Memang birthday dengan kek tak akan lari. Technically, you did a good job. Your sponge cake is good. The compote goes well together with it. The honeycomb also there, but very sweet. Kind of balances off with the cake, but it does come through as very sweet. Okay. Apart from that, I would say for the 90 minutes, you did have 4 different components, so you used the time well. But yeah, it's a good dish and well done. Cukup memuaskan lah. Saya takut dia punya kek macam nanti muak atau jelak kerana ada dia punya minyak zaitun. Tapi saya rasa ini boleh digunakan lebih lagi minyak zaitun kerana saya nak lagikan dia punya lemak dia lagi. Bila lemak dia lagi, dia akan menurunkan lagi rasa kemanisan dia. 90 minit awak presentkan dish macam ini, saya rasa memang puas hatilah. Jadi syabas kepada dua anda. Ya? Tahniah. Nampaknya kedua-dua pasukan kita telah pun memberikan satu pertarungan yang cukup hebat pada malam ini. Semuanya telah memberikan hidangan yang cukup-cukup baik dan agak sukar untuk para juri kita untuk buat penilaian mereka. Dan kita akan membuat penilaian sebentar saja nanti. Tapi sebelum kita mengucapkan selamat tinggal kepada juri undangan kita, Chef Jero, do you have any words of encouragement for our contestants? Yes, the ones of you have done very, very well. Congratulations to you. The ones that had negative comments, take it as feedback, always as a chef. That's what we need to do, and we always need to improve. And I wish you all of the best. So take care, and I thank you so much. Thank you for having me here. Sama-sama kita ucapkan terima kasih kepada Chef Jero. Berikan tepukan kepada Chef Jero. Thank you. Thank you. Thank you. Okay, bye guys. Kini kami akan umumkan keputusan untuk pusingan ini. Kita akan umumkan peserta yang mendapat markah tertinggi. Beliau, para juri telah memberikan full marks ataupun markah penuh. Dan peserta yang melakukan yang terbaik pada malam ini, berikan tepukan untuk Safwan. Tahniah Safwan. Baiklah, tanpa buang masa, saya akan umumkan 4 peserta yang mendapat markah terendah. Bila saya umumkan, sila ke hadapan. Peserta pertama, Lokman. Akmal. Khalik. Dan akhir sekali, Saimi. Dengan ini, anda berempat akan diuji dengan ujian tekanan ataupun pressure test. Dan di pressure test ini, anda dikehendaki memasak kunafa. Dengan masa 30 minit, tak mustahillah anda tak boleh masak kunafa ini dengan sempurna. Saimi, pernah tak anda memasak kunafa? Tak pernah, Chef. Khalik, pernah masak kunafa? Okey, saya tak pernah masak dan saya tak berapa minat lah dalam dessert ni. Lukman, pernah tak masak kunafa? Tak pernah. Pernah makan? Tak pernah makan juga. Buat yang terbaik. Akmal, pernah makan, pernah masak kunafa? Makan pernah, masak tak pernah. Okey, bagus. Anda pernah makan, jadi awak tahu rasa dan teksturnya. Alright? Kita nak tengokkan dia punya tekstur, dia punya rasa dan dia punya pull factor kepada dia punya keju. Dan jangan takut ya, anda diberikan resepi, jadi ikut resepi tu. Bila anda ikut resepi, kemungkinan besar menjadilah. 3, 2, 1, mula! Peserta hanya diberikan 30 minit untuk cabaran ini.
Masa yang diperlukan untuk membakar kunafa di dalam ketuhar adalah 20 minit. Ini bermakna mereka hanya ada 10 minit sahaja untuk menyiapkan kunafa untuk dibakar. Ini redemption point saya. Saya kena do something. Makan pun tak pernah. Saya memang tak minat. Tapi tak apa. Kita cuba. Selepas 10 minit, kesemua 4 peserta masukkan kunafa mereka ke dalam ketuhar untuk dibakar. Sekarang saya tengah siapkan sugar syrup. Kunafa dah kat dalam. So, kita settle ni dulu. Ni nanti sugar syrup ni kita habis, kita tuang atas kunafa tu. Gula dia masak semua? Gula tahu semua je. Dalam dia ada saffron sikit dengan lemon juice sikit untuk pastikan rasa dia lebih menarik. Kini para peserta hanya dapat menunggu untuk kunafa mereka siap dibakar. Perasaan cemas membuat mereka buka pintu ketuhar beberapa kali. Ini akan membuat suhu turun dan melambatkan lagi proses pembakar. Tinggal 5 minit lagi. Ada dah masak, dah keluarkan saya punya lagi. Lagi belum masak. 2 minit terakhir. Sepuluh, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Berhenti. Hidangan kunafa oleh para peserta akan dinilai mengikut rasa, tekstur dan rupa. Siapakah yang akan maju ke pusingan seterusnya dan siapakah yang akan pulang? Saya akan umumkan 2 peserta yang terselamat untuk cabaran ini. Mereka adalah Luqman dan juga Khalik. Luqman dan Khalik, sila ke tempat belakang. Ya, Saimi dan Akmal, maaf anda tersingkir pada malam ini. Saimi, ada kata-kata terakhir untuk kami di Juara Masak ni? Saya mengucapkan terima kasih pada Chef Wak kerana banyak memberi tunjuk ajar, tips sepanjang perjalanan saya di Juara Memasak ni. Akmal, ada tak kata-kata terakhir untuk kami di Juara Masak ni? Terima kasih atas semua. Itu sajalah. Anda berdua disingkirkan daripada Juara Memasak. Sila tinggalkan gelanggang Juara Memasak sekarang. Episod yang cukup mendebarkan pada malam ini. Di depan kami sekarang ialah 7 peserta terbaik Juara Memasak. Kebolehan yang anda tunjukkan pada hari ini pastinya akan diuji sekali lagi. Dan setiap langkah anda akan sentiasa diperhatikan oleh para juri kita. Tapi sebelum itu, berehatlah dan selamat malam. Markah purata yang diperolehi oleh kumpulan senior dan junior untuk pusingan minggu ini ialah seperti berikut. Kedudukan antara pasukan senior dan junior ialah... dia dah datang ni. Kampung behind. Dia dah kejar balik ni. Junior menang. Alamak. Ni tak boleh jadi ni. Kita mesti buat lagi biar kita senior menang lagi. Si.
Kita kecap. Kita akan kecapnya. Kita slowly but surely we will get there. Masih baik, masih boleh recover lah sikit.